tangan. Yo. Amza. Amza. Yeay. Sudah cop tangan. Kalau masuk sini cop tangan. Semua cop tangan. Pakai kereta dulu. Nampu ke bunyi otak. Nah, apa tu? Apa tu, nah? Datang jadu. Lupa. Mandi-mandi. Mau mandi kan? Masak-masak dia ada ya. Jom. Sini anak. Dia main. Ini periuk mana tutupnya? Ini tutupnya. Ini tutupnya. Mana tutup? Ya, tukar baju dulu. Jom kita tukar baju mandi. Selim baju. Jom mandi kita. Sudah biasa dia malunya. Biarlah. Jom jalan. Bye bye. Mana? Sini Anik. Anik jam. Anik. Bye. Bye jam. Bawa pegang. Ah? Di sana kita pergi. Sini kita duduk. Sini duduk. Jangan. Elok pelampungnya. Pegang aja. Elok pelampungnya. Menyepah. Di mana tandas tu? Di ujung. Ini ya. Pegang aja. Oh iya. Ayo,
sini, kasi masuk kerja. Kasi masuk kerja. Biar dia jalan. Cak kau buat pergi tengah. Cak Anik berenang. Cak Anik, naik sini. Cak naik sini. Cak berenang macam abang. Apa sini? Halo, di situ kah? Kira kau tak ada budak ni. Tak mahu dia? Ha? Kecil kudanya.